Uh, Kalau ditengok pada atur cara majlis, sepatutnya ucapan kedua akan diberi oleh Puan Nur Azlin, tetamu daripada Salam FM. Oleh kerana beliau malam ini suara agak tak berapa nak elok, jadi beliau meminta kepada Tuan Faizal Cik Yusof, Peguam Oku kita, untuk mewakili beliau memberikan sepatah dua kata dalam majlis ini. Dengan segala hormatnya saya persilakan. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya law an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Shadaqallahul azim. Pertama sekali, terima kasih kepada sahabat saya, saudara Omar Abdul Aziz dari OAA Microsystem, yang saya hormati, wakil daripada Persatuan Penduduk, iaitu Cik Tina, dan ahli jawatan kuasa beliau yang diraikan juga dihormati Insinyur Haji Ismail Abdul Rahman daripada Yayasan Prihatin Kawasan Titiwangsa, yang saya hormati Puan Nur Azlin Muhammad, penerbit Salam FM, yang diraikan juga saudara Ismail Soeb daripada DBKL. Sahabat-sahabat, tuan-tuan yang mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian, daripada ayat yang saya sebut tadi, iaitu daripada surah Saf, jelasnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah menggesa untuk kita, Allah amat menyayangi kepada mereka yang saling berganding bahu, mereka yang saling bekerja sama, di mana orang Islam dia bekerja sama, dia berganding bahu menghasilkan sesuatu kejayaan, seumpama binaan-binaan yang mengukuhkan bangunan-bangunan macam flat di keliling kita ni. Maknanya ada tiang, ada simen, ada lantai, ada beam dan sebagainya. Ia mengukuhkan bangunan yang ada. Demikianlah kerjasama di antara muslimin muslimat, kerjasama di antara kita semua, dia akan menghasilkanlah kejayaan yang kita akan lihat pada malam ini, iaitu penyampaian sijil kepada mereka yang mengikuti kursus sepanjang tempoh yang telah ditetapkan. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tadi doa ada menyebut pasal keberkatan. Keberkatan daripada awal, daripada sebelum majlis, masa majlis sampailah ke akhirnya. Muslimin muslimat, tuan-tuan yang dihormati sekalian, kalau kita tengok perkataan berkat ni, barakah, ada beberapa makna ulama bahaskan. Pertama sekali, berkat ni dikaitkan dengan seekor unta. Muslimin muslimat sekalian, unta ni dikaitkan dengan perkataan barakah, di mana maksud dia duduk. Perangai unta, muslimin muslimat sekalian, kita tempat kita ni unta tak adalah, tapi perangai unta, muslim muslimat, dia berdiri, dia tubuh dia besar. Kalau dia nak duduk, dia payah nak duduk. Tapi bila dia duduk, dia payah nak bangun. Itu perkataan pertama, maksud dari segi bahasa dia, barakah. Ulama juga ada sebut barakah ni, muslimin muslimat, dari segi maksud dia kolam, takungan air yang melimpah. Maksudnya air yang melimpah dalam sesuatu tasik, dalam sesuatu kolam. Kalau kita cedok sebekas air, secawan daripada kolam tersebut, air itu tak akan terjejas langsung pun.
Itulah maksud dia berkat muslimin muslimat dari segi bahasa. Dari segi istilah syaraknya muslimin muslimat, mudah untuk kita faham. Berkat ni bila banyak dia disyukuri muslimin muslimat, kita dapat nikmat yang banyak, kita bersyukur dengan nikmat tersebut. Kita tidak rasa angkuh, kita tak rasa kita pandai. Kita dapat harta banyak, kita ada kesenangan hidup, kita dapat menurut perintah Tuhan dan sebagainya, kita bersyukur dengan nikmat yang ada. Bila kita ada sikit sahaja nikmat yang kita dapat, cukup untuk menampung kehidupan kita. Itu maknanya dari segi syarak, berkat bila banyak ia disyukuri, bila sedikit ia mencukupi. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita dapat dengar daripada apa yang disebut oleh saudara Omar tadi. Kedai dia hidup segan mati tak mau, tapi boleh bertahan. Mudah-mudahan disitulah keberkatan yang ada, bila mana apa yang dilakukan oleh saudara Omar tadi itu, oleh OAA Microsystem, di belakangnya adalah gandingan muslimin muslimat, gandingan penderma-penderma. Apatah lagi ia dilakukan, diusahakan oleh orang kurang upaya, yang mana tempat dia teristimewa. Bila mana bertakwa pada Allah Ta'ala, Allah meletakkan tempat yang istimewa. Itu kita tak nak ulas panjang. Tapi ya muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada kesempatan yang ada pada malam ni, kita berada pada bulan Sya'ban, menjelangnya bulan Ramadan. Pada hari ini 19 Sya'ban. Saya nak highlight satu cerita ya bulan Sya'ban ni muslimin muslimat, yang mana diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falan waliyannaka qiblatan tardaha. Al-ayah sampai akhir ayat. Allah menceritakan dalam surah Baqarah ni muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang ada dalam kemah, yang ada dalam flat, yang intai ikut pintu, yang dengar ikut tingkap, untuk kita kongsikan bersama pada bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban bukan sekadar kita menyambut nisfu Sya'ban, bukan sekadar kita baca Yasin 3 kali, belumba akhir tak tahu apa dia kita baca. Tapi lebih pada tu muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bulan Sya'ban mengingatkan kita tentang berlakunya pertukaran kiblat daripada Baitul Maqdis kepada kota Makkah Al-Mukarramah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau saya sebut kita duduk di Kuala Lumpur, kita pergi ke Kelantan contohnya, untuk merasakan apa luar biasa di Kelantan, orang kata kita akan cerita bias politik. Tak apa, kita tak payah cerita pasal Kelantan. Tapi muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kawan-kawan, saudara-saudara, sahabat-sahabat saya di atas flat sana, kita sebut apa yang sedang dilalui oleh pengerusi persatuan penduduk kita, iaitu beliau menjalankan ibadat umrah di sana. Mudah-mudahan muslimin muslimat, sahabat-sahabat sekalian, kita dapat tanam tekad dalam diri kita, pakat doa pada Allah Ta'ala, untuk kita sama semua sampai di bumi yang diberkati Allah Ta'ala. Mekah, Madinah, muslimin muslimat, confirm Allah beri keberkatan kat sana. Sebab Allah dah janji, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Di mana tempat bumi yang ada keimanan dan takwa, Allah akan limpahkan barakah dia. Dan bumi Mekah dan bumi Madinah, muslim muslimat dan rakan-rakan saya di luar sana, confirm dua bumi suci ini diberkati oleh Allah Ta'ala, di mana disitulah terletaknya makam baginda Rasulullah SAW di Madinah Munawwarah. Disitulah terletaknya kiblat umat Islam yang bertukar pada bulan Sya'ban, yang mana kita berada pada dalamnya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita berkesempatan sampai kedua tanah suci ini dengan ikhlas hati, dengan ilmu yang ada, insya-Allah kita dapat merasakan suatu kenikmatan yang luar biasa. Suatu kenikmatan yang tak terkata oleh kata-kata, yang tak boleh kita gambarkan secara kita cerita pada orang.
Jadi itulah muslim-muslimat, kita ambil manfaat perhimpunan kita pada bulan Syaban ini untuk kita teliti apakah kaitan dia dengan kursus komputer yang diadakan di muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Muslimin-muslimat, sahabat-sahabat saya di luar sana, di atas flat sana, bulan Syaban menggambarkan suatu pertembungan antara kebatilan dengan kebenaran, iaitu pertembungan di antara golongan muslimin, antara orang Islam dengan Yahudi, yang mana confirm bertentangan dengan kita umat Islam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ada suatu pepatah yang masyhur di dalam dunia. Orang kata, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sahabat-sahabat saya di luar sana, anak-anak muda di luar sana, pepatah ada menyebut, dalam bahasa Inggeris dia berbunyi, yang saya terjemahkan dalam bahasa Melayu, sesiapa yang menguasai angkasa, sahabat-sahabat, siapa-siapa yang menguasai angkasa di luar sana, dia akan menguasai dunia. Antara cara untuk kita mengorak langkah menguasai angkasa, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ialah menguasai teknologi, iaitu melalui komputer yang ada. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pertembungan antara pertembungan orang Islam dengan orang Yahudi ialah pertembungan ilmu. Dan muslim-muslimat, ada Nabi sebut, al-hikmatu dolatu muslimin, kebijaksanaan, kehebatan adalah barang tercicir umat Islam. Di mana kita jumpai dia, di mana kita temui dia, kutiplah dia. Maknanya muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, adik-adik, sahabat-sahabat di luar sana, apa yang ada di barat sana asalnya datangnya daripada Islam. Teknologi angkasa, teknologi bintang, teknologi cakrawala, stesen angkasa di atas sana, yang kita tengok dulu macam mana Dr. Muzaffar masuk dalam kapal angkasa, naik sampai keluar daripada atmosfera bumi, masuk ke dalam ICC di atas sana. Teknologi itu asalnya daripada Islam. Itu apa yang disebut oleh baginda Rasulullah SAW. Dan pertembungan itulah yang berlaku muslimin muslimat, yang mana digambarkan di mana Nabi Muhammad SAW sentiasa mengharapkan berubahnya kiblat daripada Baitul Maqdis ke Makkah Mukarramah, menunjukkan suatu pertembungan ilmu antara orang Islam dengan orang Yahudi. Bila mana kalau kita betul-betul berpegang pada Al-Quran, berpegang pada Sunnah, kita akan menang. Dan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sahabat-sahabat di luar sana, pengajian komputer, pengajian teknologi berasaskan maklumat merupakan pintu gerbang kepada penguasaan ilmu yang lebih meluas. Jadi muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, banyak-banyakkanlah kita bersyukur pada Allah Ta'ala, banyak-banyaklah kita berdoa pada Allah Ta'ala. Moga-moga usaha yang dilakukan oleh pihak sahabat saya, saudara Umar Abdul Aziz, dengan syarikat OAA Microsystem dia, terus mendapat keberkatan daripada Allah Ta'ala, mendapat sokongan yang lebih meluas. Sebab ini adalah antara cara untuk kita membawa ketamadunan yang lebih baik kepada OKU itu sendiri dan kepada umat Islam seluruhnya. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau saya cerita panjang lagi pukul 12 tak habis. Tapi tak apa, kita raikan apa yang ada. Jadi terima kasih kepada sahabat saya, saudara Omar, yang memberi kepercayaan kepada saya untuk sama-sama berkongsi, memberi sepatah dua kata pada majlis ini. Dan terima kasihlah kepada muslim-muslimat yang hadir, yang tak hadir, yang di luar flat sana. Yang di luar flat, kalau dia tak beri pun dia berdoa cukup untuk memastikan usaha yang dilakukan ini terus maju, terus mendapat sambutan dan terus diberkati oleh Allah Ta'ala. Sekadar itu sajalah muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Segala yang baik itu datang daripada Allah Ta'ala, yang buruk itu datang daripada kelemahan saya sendiri. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada sahabat saya yang beri kepercayaan kepada saya untuk memberi sedikit sepatah dua kata pada majlis ini. Sekadar itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Cik Faizal, Cik Yusof,
yang telah sudi memberikan sepatah dua kata mewakili Puan Nur Azlin sebagai tetamu pada malam ini.